bakal best actress Miss 1994. I always have to look my best for the public, darling. Herna konon. Tata Tuminah binti Albab. You jangan nak over-over cakap dengan you. I dengar, I selidik. I nampak, you watch out. Dah, aku kenalah buktikan kemampuan aku sebagai pelakon. Aku tak naklah nanti orang kata aku ni setakat seksi je tapi berlakon tak ke mana. Okey, bolehlah tu. Eh, macam mana Anna boleh pegang watak dalam sepatutnya yang G berlakon filem tu? Kau bukan tak tahu dah, Siti tu. Baru dapat satu award dalam satu pala. Tu yang tak ada disiplin tu, kena buang. Eh, kau jangan tulis dah. Mati aku kegira. Anna, kau tak sayang aku. Aku ni kan dapat daripada semua pemilihan yang boleh dipercayai. Sikit. Eh, tak naklah nanti orang kata aku seksi pula. Alah, sikit aja. Cover ni tau, colour. Cover eh? Aku buat dia cantik gitu. Sikit je lah. Haa, benda tu. Haa, macam tu lah. Haa. Okey lah, okey. Dah. Kau sakan sikit ngak, apa sebut? Bagus kan? Takdelah. Aku ni nak tergugat dengan pergi kemunculan pelakon-pelakon baru tu. Hish, nonsense. Orang juga pandai buat mulut dah. Aku ni pegang prinsip satu je dah. Kalau kita ni dah memang bagus pelakon sampai ke mati orang ingat. Ha. Cepat ambil aku. Ji, dengar khabar kata Ji merajuk pasal Anna pegang watak dalam filem tu. Siapa cakap? Siapa yang pandai buat mulut tu? Ya, buat Ji. You shut up. Siapa yang pandai buat mulut tu? Ha? Ni aku marah. Adalah daripada sumber-sumber yang boleh dipercayai. Hah. Kau ingat aku ni apa nak rara nak sakan dengan betina tu? Please, not my class, darling. Dah rezeki dia tu sudahlah. Dia rasa boleh tak Anna tu memegang watak dalam filem tu? Maklumlah, kan dia dah lama dalam filem ni. Orang kata apa? Oh, dah lama. Ha. This is off the record dah. Bidu dah jangan tulis pula tau. Susah dah, memang susah. Lancar-lancar pelakon memang tak boleh. Lagi-lagi pelakon majalah macam dia tu lah. Terkuasa dah. Watak tu perlukan mainan dalaman. Kalau aku ni cakap pada pelakon-pelakon baru, bukan orang faham mainan-mainan dalaman ni. Dah. Emosi kena betul watak tu. Tonasi dialog kena betul. Tapi kan dah rezeki dia. Apa aku nak buat kan? Kita tengok aje lah siapa dapat award tahun ni. Ha, cepat pegang aku. Eh, hey, kepala New York sikit kau pun. Canggih lah, brother. Eh, Nawi, hero yang baru kau kan? Hero yang baru. Tonasi tu. Tonasi tu dah betul ke belum? Tonasi. G? Yes. Sorry. Sian aku tengok kau tak. Macam bodoh. Mei, orang lain pun bercinta juga. Tergedi-gedi girlfriend kau tu. Luat aku. Allah. Dah dalam deka dah, Tin. Dah ada kelas. Hello. Kak Syarifah ni. Ni Anna cakap. Anna tertari pelakon pengganti popular tu. Ah. Ah? Ah? Tak kenal. Tak apalah. Aku dah dapat dah. Aku dah dapat. Garanti kontroversi punya kali ni. Eh, apa yang kau dapat? Alah, pasal artis muda tu lah. Bila aku tanya, ada boyfriend ke? Tak ada. Dia ingat aku tak tahu. Aku ni dapat daripada sumber-sumber yang boleh dipercayai. Tahu? Dulu kata bila aku tanya ada boyfriend, tak ada. Sekarang ni tuk-tuk dah nak kahwin. Dia ingat aku ni apa? Aku ni dah masak dengan tipu-tipu yang artis ni. Tahu tak? Macam dia orang tu, daripada tengah malam sampai ke besok pagi, daripada besok pagi sampai ke malam, berjaga mata, bertekak-tekak dapat award. Macam aku ni tak payah. Tekan. Pengkritik terbaik award. Kelas, mak. Hello? Ah, Oda sini cakap. M. Nasir. Ah, ya. Yeah.
saya dah confirm dengan apa photo session. Bukan dengan Oji. Dengan Emma pun bukan. Dengan Raja Azura yang you request tu, I dah confirm dah dengan dia. Okey ya? Okey, bye. Aku ni pun kalau jadi artis, kelas. Kurang hanya! Dia nak tengok sama painting aku, anaknya! Baga anak petiak! Jangan kau! Kan! Aku katakan! Mana 20 selumat tu? Adik, pelakon painting dah datang. Kurang hanya punya petiak! Aku katakan! Lepaskan dia, Tan! Eh, siapa director kat sini? Shut up you! Ni proper of acting dah datang. Proper of acting dah datang. Kau tu stereotype. Ingat kau banyak bagus. You shut up! Kau! Tapi! Ilihkan aku dengan dia. Hei, betina. Kau dengar eh? Orang kata biar kurang makan, jangan kurang hajar. Kau tahu tak? Sedap-sedap aja mulut kau nak kata kau acting, ha? Kau nak rasa sangat. Sabar dia! Bang! Kau habis jatuh rambut buah aku. Eh, kau jangan main-main. Ha? Kepala aku pantang datuk moyang nenek aku. Bapak-bapak aku pun tak main kepala aku. Mulung kau tu memang nak rasa sangat tangan aku ni, kau tahu tak? Awak tengok dia, awak tengok. Ya, yelah, saya tengoklah kamera saya ni. Saya tengok. Bukan mulut lah. Alamak, jatuh. Kurang hajar. Sabar. Hei, kau ingat kau tak kena penumbuh aku mulung kau tu? Hei, kau yang mula dulu tau. Sabar. Tolong sikit. Kau yang cakap aku overacting. Stereotype. Kau yang kata aku stereotype tau. Eleh, belah lah kau. Sabar, Cik. Memang betul. Drama-drama lakonan kau daripada muda sampai kau dah tua. Macam gitu aja. Sabar, kalau sabar. Boleh, rambut kau tu, begini. Tangan tu, cakap dah elok. Tonasi pun tak betul lah, Jo. Hello, Mina. Engkau tu dah... Tidak. Eh, tak overacting tu. Sekurang-kurangnya aku pernah menang tau Best Actress juga. Yang kau tu, jangan mimpilah nak cuba bawa-bawa tu. Eleh, Mina overacting. Juri tu kesian tengok kau. Lakonan tu over sangat. Sebab tu dia kasih je awak tu. Awak kesian. Mengucap je, Cik. Mengucap je. Nanti masuk paper nanti, Cik. Keluarlah! Masuklah paper! Ingat, peduli! Sudah, bang. Balik, saya kata! Tak payah belakang dengan bawang gila ni! Jangan macam ni, Cik. Ni perasa kita juga, Cik. Peduli! Apa? Jom kan kita boleh mati ke tak pelakon filem ni? Balik! Let's go back! Tahu takut? Engkau ni kan? Memang perempuan, isteri dan dot. Cuma dot kau tu je yang terlebih. Belalah overacting. Pelakon stereotip. Pelakon majalah. Kau nasi pun tak betul. Eh, tak ada main-main je. Main sini, mana awak aku? Kau pun nak over macam dia. By the way, kerana overacting ni lah. Saya dapat menangi anugerah pelakon wanita terbaik. Hai! Apa rilak-rilak ni? Tak ada kerja ke, ha? Nanti tak sampai lagi, ya, Puan Juli. Belum sampai? Hai, dah pukul 4 petang. Belum sampai lagi. Shooting apa macam ni? Telefon dah ulang kali. Tak ada orang ambil pun. Manjang engage je. Habis set-set ni siapa nak bayar? Ni semua set ni saya bayar. Bukan percuma tau. You know nothing is free in this world. Saya faham, Okay, now, Master Director, you story me what happened? Huh, I want to know. I plenty of money, I out, you know. You don't play-play. You want to job, you job properly. Don't make my blood go upstairs. Now, you story me. Yes, Puan Julie, like this. My assistant already call her. Tapi she not return a call. What happened? I so don't know. That's why I told you, don't shoot indoor. Indoor, no people come and see, no publicity. She don't want. I find you good location. Five-star hotel, got swimming full, can wear sexy. You, but it isn't. Stubborn. Now you make my blood go upstairs, you know. Puan Julie. You, wait. I producer, you producer? You. I producer? You. I producer, I story, you listen, ah. Okay? Yes. Ha, I out plenty money, I can go bankrupt, you know. I go to Pinas, I Pinis. Ha, wait. My phone ringing. Yeah, hello. Yeah. Ah, Datuk. Yeah, Julie here. Oh, Datuk, right now I got incident. You wait forever, I call you back. Okay, Datuk, eh? Okay, see you. Bye-bye. Okay, now, Master Director, yeah. You story me. You tell me.
I say, you think easy ah? I out plenty money, you know. Sometimes I send drama to TV, reject. I can go bankrupt, you know. I go to Pinas, I Pinis. Ha, now you sorry me, what happened? Mr. Director? Yes. You sorry me now. I want to know what happened. Talk, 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 talk. Begini Puan Julie, hard to say lah macam ni. Yes. Ha, memang susah. Why? Macam ni. Dah call dah. Saya punya assistant dah call. Tapi dia tak return call kat sini. Suruh datang ke lokasi. Saya punya kru semua datang punctual time. Macam mana? Ah, there you are. Already I come here almost accident, you know? Accident? Huh? What happened? What happened? I drive that very fast. I got to break because my turn crossing the road. Oh. Ah, lucky no accident. I come here and see, oh play play. Where got what play one? Play what got no play? 4 o'clock not check come. I say big head, she don't know Julie. Huh. Wait and see. Susah sekarang nak contact order ya. Busy shooting. Tak nak ambil gambar dengan order lagi ke? Eh tak adalah. Anna, order nak tanyalah sikit kan? Betul ke Anna ni kena sugangan G? Tak tahu saya nak cakap macam mana dah. Perempuan laser tu ingat. I shock sangat kat laki dia katnya. Pelis. Tak sangka ya. Apa sebenar ceritanya? I tak kisah dah. I'm very open-minded. Entahlah. Agaknya mungkin sebab waktu ni tengah nak naik. Orang kat sebelah sana tu tengah jatuh. Cik publicity murah lah. Tumpang glamour I katnya. Kesian ya. Orang dah tak nak ambil dia berlakon filem lagi. Dia nak tunjuk timing pula. Itu mesti case jealous tu. Anna, Oda tanya sikit boleh? Apa dia? Jangan marah ya. Oda dengar betul ke Anna nak kahwin? Eh, yang tu no comment. Mana percaya ke? Harus tu. Eh, aku dengar pelakon baru tu dah over sekarang ni dah. Lah, dia bukan over. Ha, duduk. Dia tu stereotip macam lah kau tak tahu. Dah, kalau ye pun dah malam dah, buka lah cermin mata tu. Aku lupa ingat kau memang kau tak ada api. Masa kau perempuan ni? Aku dengar kau gaduh dengan dia, gaduh sakan lagi tu. Macam mana kau tahu? Alah, baru-baru ni kan ada press conference. Apa Wan tu apa? Kat Istana Hotel ada promotion tu. Tak kisahlah macam mana kau tahu? Aku dapat daripada semua-semua ilham yang boleh dipercayai lah kat sana tu. Kau cakap percaya aku je. Kau nak spiro aku dah? Kau lupa aku ni pelakon wanita terbaik. Kuasa aku perempuan ni. Reaction syok kau je aku boleh tahu kau spiro. Sumber-sumber ilham kau non. Sumber-sumber ilham kau bukan si Erna tu. Dia tu kan sengaja nak create scene, nak tompang glamour aku. Kau ni macam tak faham je artis kat Malaysia ni. Kuasa aku perempuan tu. Eh, kau nak tahu tak? Baru-baru ni, diorang ni berlakon lah dia dengan si Amin ni. Scene tak ada dalam skrip dah. Pandai-pandai perempuan tu buat scene beranak. Laki aku tu apa lagi? Memanglah mengambil peluang. Kau macam tak kenal si Amin tu kan? Kuasa kau. Mak mengamuknya kelas mak hari tu. Mak mengamuk sakan sebab apa? Peluk sakannya dua ekor tu. Membara dah ada aku menontonnya dah. Cuba kau fikir. Macam kalau kau mengamuk tak? Eh, dia peluk laki kau nak? Dia peluk laki maknya. Macam mana peluknya? Macam ni, ya. Macam ni. Ha. Macam ni. Eh, nanti. Nanti. Apa? Spek mak. Lah, kuasa kau bapak glamour ni sorang. Macam ni. Aku peluk lakunya. Kau peluk. Ha. Ha, macam gini lah, ya. Ha, dia bawa muka si Ami tu macam gitu. Ha, kuasa kau? Gatal ke dia, ya. Ha. Macam mana aku tak ngamuk? Cuba kau fikir dah. Habis boyfriend dia tu setahun takkan menganga je. Lah, kau ni macam lah tak faham-faham. Perempuan tu kan, perempuan nandrem. Si Taha tu entah-entah. Abut. Dah kena ni dah, tengok ni ha. Oh, macam isteri perempuan dalam dot-dot-dot tu? Ha, cuma dot-dot perempuan tu ter-over sikit. Ha, ha, okey. Ha, peluk boleh tak peluk? Peluk, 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 peluk. Ha, peluk? Nak lagi satu je lagi. Nak mesra lagi. Okey? Ya, boleh, boleh. Okey, okey. Okey, okey. Ah, terima kasih ya. Okey. Okey. Terima kasih. Bye. Bye. Selamat.
ke, Ji? Berbatu-batu sakan nampak? Batu laut ke, batu petaling strip? Gaya sakan konon. Maklumlah dia tahu dia nak jumpa aku. Dia tahu aku ni lebih glamour daripada dia. Pakai mutiara konon. Tanta prop kostium untuk pinjam. Ji marah ke? Eh, tak adalah. Apa yang nak marah? Saya kena lali dengan benda-benda macam ni. Tak payahlah nak gaduh. Siapa pula yang gaduh? Tak adalah. Kes kita ni dah terlampau kontroversi, Ji. Satu dunia kecoh. Tak adalah kontroversi sangat. Naik mahkamah nanti baru kontroversi. Ji pun kena saman. Alah tu, saman gertak aja tu. Berani dia orang dengan Fauziah of AMN. Aku diterima. Enak pun kena saman. Ji. Batu ronsen, Ji. Mana-mana? Batu ronsen, Ji. Jom nanti dia nampak muka kita cepat. Nyuruk. Nyuruk, Ji. Nyuruk. Nyuruk. Tahu aja. Sebaik tak ada orang. Malu aku. Situ baru. Tutup muka kita, tutup. Nanti kita nampak. Dah, apa khabar kau dah? Baik. Oh, dah. Kau dari mana? Dari Mosakan kau? Alah, ada press conference. Kau dah baik, dua orang. Eh, bila pula kita bergaduh, kan, Erna, kan? Kita ni kembar siam dah. Cium mulut lagi, nak kan? Korang tu je yang kecoh nak lakukan suara khabar. Boom sana, boom sini, kita orang yang terboom. Kan, Ji? Biasalah. Kan apa nak dapat trip pergi Australia? Ha, nak lakukan suara khabar dah. Kelas kau. Eh, pergi dulu ya. Busy kau, eh? Aku nak buat khabar korang dorang. Bila? Nanti aku kontak, ya? Ah, yelah. Apa gila dah nanti menteri tunggu kau pula. Dulu ya. Bye. Bye. Aku rasa aku